Jadi untuk sesi pendek hari ini 1 jam, saya akan berkongsi berkenaan dengan tips penyediaan proposal FRJS. Saya Dr. Abdul Rahim Rizwan, pensyarah ekonomi daripada UiTM Melaka, merangkap Ketua Biro Kesihatan dan juga Latihan bagi Fakulti Pengurusan Perniagaan Cawangan Alor Gajah. Pertamanya saya nak ucapkan jutaan terima kasih kepada yang menjemput saya lah, penulis tesis sekretariat yang menjemput saya kerana sudi menjemput saya untuk berkongsi sikit sebanyak pengalaman saya dalam penulisan FRJS. Saya seorang yang aktif dalam penulisan dan juga permohonan grant. Namun begitu, dari segi aspek permohonan FRJS, sebagai ketua saya baru saja 2 kali lah dalam tempoh 12 tahun which is plus minus tolak cuti belajar PhD. Dan sebagai ahli agak banyak lah yang saya dapat grant bersama dengan rakan-rakan saya. Jadi sesi pengurusan kita hari ini santai-santai saja, tak berat. Banyak benda yang saya buang daripada slide ni sebab saya tak nak terlalu berat. Kita ada banyak lagi sesi-sesi perkongsian FRJS yang lebih detail yang kalian boleh ikuti lah. Kalau dekat FB tu memang banyak lah sesi sharing yang terbuka kepada semua kan. Tapi untuk hari ni saya just nak ceritakan benda-benda yang penting saja. Okay, saya tak nak sentuh sangat pasal voting, bajet sebagainya sebab that is not my aim. Kita nak fokus kepada tips and tricks dalam penghasilan proposal FRJS yang mantap. Okay, so sedikit berkenaan dengan VC, kena fahami bagi mereka, for those who are first timer who want to apply FRJS for the first time, you have to understand what is the meanings of FRJS. Okay, so izinkan saya untuk menyampaikan penyampaian saya hari ini dalam 2 bahasa, bahasa Melayu dan juga bahasa Inggeris. Okay, so from the definitions of FRJS ataupun VC FRJS itu sendiri, dia adalah pendidikan fundamental yang berdaya saing untuk transformasi ilmu dan kecemerlangan negara. So which mean that this research that we propose to our KPT is something that must be very valuable for the help that can help to transform our nation or all the knowledge that we have in our country. So that's why FRJS is not an easy grant to apply and to get, okay, because the standard set by the KPT is very high. Now let's look the definition clearly, because from the definition you can understand truly what are the things that the FRJS really need from you when you want to propose your idea or research proposal. Okay, kita lihat pada poin kedua. Okay, ia berkaitan dengan peningkatan tahap intelektual, penciptaan teknologi baharu dan juga penyuburan budaya yang dinamik selaras dengan aspirasi negara. So the research that we want to propose must have advanced in terms of the knowledge, the proposed knowledge, and then we want to create new types of knowledge or maybe types of technology. It depends on your field of study, dan juga of course lah untuk menyuburi lah budaya research yang cemerlang selaras dengan aspirasi negara tu. Di kata lain, kita nak menyahut jugalah segala polisi negara, polisi-polisi yang diperkenalkan oleh negara kita sendiri, macam wawasan kemakmuran bersama, Malaysia, rancangan Malaysia yang ke-12 dan sebagainya. Jadi kita nak kalau boleh terselari di situ. Ia melibatkan penjanaan teori, konsep dan juga idea baharu. So FRJS, so the keyword is fundamental. That's why dia berkait rapat dengan penjanaan teori, konsep dan juga idea baharu. Okay, next, dia juga dapat memberi manfaat kepada akademia, industri, masyarakat dan juga negara. So at the end of the result, kita nak lihat output FRJS yang kita hasilkan itu benar-benar memberi manfaat kepada bukan sahaja dunia akademia, sebab dunia akademia penting untuk citation kita dalam penulisan, tetapi kita nak lihat output itu juga memberi kesan kepada praktis dalam industri ataupun peningkatan dalam masyarakat itu sendiri. Okay, peningkatan dari segi value kepada masyarakat. Okay, dan alright, yeah. So you all tak nampak saya tak apalah, saya tak kisah kat situ, kita pandang slide je. Okay, alright. So inilah 3-4 benda yang kita kena fahami tentang kepentingan memahami FRJS tu, sebab dari situ dia akan mencorakkan
ataupun memberi kita satu scope observation atau pandangan yang luas tentang apa yang kita perlu ada dalam suatu proposal FRGS. Okay, so the word FRGS, okay, the main thing adalah yang kita nak kena pasti adalah fundamental, iaitu a new things. Okay, so sebab tu saya katakan dia berkaitan dengan advance of knowledge. Maksudnya kita bila nak buat FRGS ni, knowledge yang kita kaitkan itu bukan sekadar satu cabang ilmu tau. Dia boleh melibatkan gabungan daripada beberapa cabang ilmu yang lain. So lagi banyak interdisiplin yang kalian buat, contohnya dalam bidang ekonomi dengan bidang social science yang lain, okay, accounting ke ataupun marketing ke, bila kita ada cross antara fakulti punya bidang, dia lagi meningkatkan lagi orang kata knowledge advancedness tu lah. Okay, jadi kalau kita mampu menghasilkan satu kajian yang ada cross field of study, dalam suatu kumpulan tu kita ada beberapa ahli daripada pelbagai kepakaran bidang, yang itu dia sebenarnya memperlihatkan kehebatan proposal you all tu lah, sebab dia berkait rapat dengan advance of knowledge. Okay, dan satu lagi benda yang kalian kena fahami when we talk about FRGS fundamental, persoalan-persoalan kajian ataupun persoalan-persoalan yang perlu wujud dalam kajian berbentuk fundamental adalah cuma dua, iaitu how and why. Selain daripada itu adalah additional, yang tidak sangat mencerminkan fundamental. Tetapi how and why ini adalah dua persoalan yang paling diperlukan, yang paling wajib perlu ada dalam you punya research question atau research objective you bila you construct you punya proposal. So lagi banyak soalan how and why, bukanlah bermaksud you punya quality of your research tu bagus. Sebab you kena ingat, bila kita nak buat proposal ni, kita kena ada time frame juga, limitation dari segi masa. Jadi kalau kita nak buat research objective tu, kena berpadan lah dengan tempoh masa yang kita apply, sama ada 2 tahun atau 3 tahun. Okay, so soalan how and why ni perlu jadi dominan kepada you punya research objective bila kalian construct kelak. Nanti saya akan discuss further lah dekat sini. And then explore the science of research, sebab dia melibatkan satu proses saintifik yang sangat rumit, yang memerlukan kepakaran ilmu analisis yang betul, memerlukan stages yang rapi. Jadi dia adalah bersifat saintifik lah. Bermaksud dia bukan macam sekadar macam research yang berdasarkan judgement ke apa. No, of course lah, tidak kat situ. Dia based on the science of research, maksudnya dia must have all these stages yang rapi, melibatkan kepakaran analisis yang tinggi dan sebagainya. Jadi bila kita keluarkan output, kita punya output itu tidaklah suatu output yang diragu-ragukan. Dia adalah yang bersifat suatu yang betul lah, tepat lah kalau kita mengikut apa ilmu yang kita belajar lah daripada pakar-pakar yang ada. And then besides that, kita bercakap pasal accumulations of theories, fundamental structure and fundamental process. So di sini kita nak cakap accumulations of theories, sebab dalam suatu grant FRGS okay, excuse me. Alright, so memang kita akan mempertengahkan teori-teori tertentu yang kita nak kaji secara mendalam dan kaitkan dengan kajian kita lah, permasalahan kajian. Jadi teori-teori itu kadang-kadang dia boleh jadi satu teori, kadang-kadang dia boleh jadi 2 teori, kadang-kadang jadi 3 teori. It depends on your research scope. Okay, pandangan saya, kalau suatu grant yang baik tu bersifat fokus, kalau boleh kita fokus pada satu teori lah, jangan terlalu banyak teori, sebab dia akan mengcomplicatedkan kita punya grant of FRGS nanti dan menyusahkan pula kepada panel yang membaca ni untuk memahami. Okay, jadi make it simple tapi impact. Okay, and then fundamental structure dan fundamental process ni maksudnya apa saja structure research yang kita perkenalkan atau proses yang kita perkenalkan, dia dilihat sangatlah macam orang kata kukuh pelaksanaan dia, nampak ketulinannya, kita nampak ada suatu series of process of getting the knowledge dengan cara yang betul, sahih, structured way, dan melibatkan novelty, melibatkan elements of fundamental. Bermaksud adanya kajian lapangan, turun ke padang mencari data, itu semua adalah elemen fundamental. So kita dapatkan dapatan kajian tu daripada keadaan semasa, dan kita menerangkan output itu juga pada keadaan semasa. Okay, jadi fundamental is the things lah dalam gerak FRGS. Okay, sebab itu kalau dilihat untuk mereka yang menguasai dalam kajian secondary secondary research, secondary data, seperti saya sendirilah, kalau kita mempertengahkan idea sekadar untuk apply
Okey, secondary data tu maksudnya data sedia ada, memang takkan dapat grant FRGS sebab dia bukan bersifat fundamental, sebab data tu telah sedia ada. Jadi kita perlu collect data dengan turun ke padang sebagainya. So dalam grant FRGS ni, kalau research tu adalah bersifat fundamental, iaitu melibatkan kajian lapangan sahaja, potensi untuk dapat tu memang dah ada lah berdasarkan quality of the proposal. Tetapi kalau kalian nak meningkatkan lagi chances dari segi impressions of the panel yang melihat grant kalian, kalian boleh gabungkan both primary and secondary data analysis, seperti apa yang saya dapat pada tahun 2019 sebagai ketua, yang mana kajian saya melibatkan primary data analysis, kajian lapangan, mendapatkan collect data, dan juga support by secondary data analysis, iaitu kita support pula dengan data-data ekonomi sedia ada untuk melengkapi antara primary dan secondary research. Itu yang saya buat lah, yang saya dapat. Okay, strategi FRGS dia mesti melibatkan penyelesaian masalah dengan penyelidikan fundamental. Yang ni saya rasa saya dah repeat few times. Dan the keyword fundamental perlulah selari dan juga konsisten dari tajuk hinggalah ke ringkasan eksekutif, ke pernyataan masalah, daripada research objektif, research question dan juga hipotesis. So biar iman lah, slide saya ni tak semuanya adalah saya punya daripada sumber saya. Di bahagian akhir saya ada letak acknowledgement, ada melibatkan 2 ataupun more than that sebenarnya sumber yang nanti saya akan highlight. Alright, so jadi bila kita buat grant FRGS ni, dia macam kita sediakan proposal PhD, yang mana tajuk kita kena konsisten dengan summary, kena konsisten dengan problem statement, kena konsisten dengan research objective, research question, hypothesis. Dia tak boleh macam cecermaba ataupun dia macam lost dekat situ. Daripada tajuk tiba-tiba pemasaran kajian tu tidak memperlihatkan tajuk yang ditulis, macam tu contohnya. So sama juga kalau you buat PhD ke apa, kalau you dapat you keluarkan keadaan writing yang macam tu, mesti akan ditegur oleh panel untuk dibetulkan, sebab dia boleh memberi kesan secara keseluruhan kepada thesis you lah. Sebab tu sebagai panel kita tak boleh lihat keadaan yang mengelirukan daripada suatu proposal itu. Dia mesti konsisten, dia mesti tally daripada awal sampai ke penghujung proposal. Okay, so ini adalah domain penyelidikan FRGS yang sedia ada. Kalian boleh lihatlah daripada laman web universiti masing-masing ataupun daripada KPT. Kita masih ada elemen-elemen yang ini, tunjang-tunjang utama seperti sains tulen dan gunaan, teknologi dan kejuruteraan, sains kesihatan dan klinikal, sains sosial, sastra dan sastra ikhtisas, warisan alam dan budaya, dan teknologi maklumat dan komunikasi. So ini adalah cabang-cabang. This is all the field of research area that you can tick in the forms, online form. However, when you want to create your own proposal, okay, all these field must be related to the national agenda. Contohnya, as I mentioned, we talking about Industry Revolution 4.0. So cuba gabungkan elemen daripada apa kajian di bidang dengan Industry Revolution 4.0, ataupun maybe yang penting kita nak kaitkan juga dengan SDG goal, Sustainable Development Goal. Kita ada beberapa pilar kat situ. So we have to address which pillar in the SDG yang kita dapat improve hasil pada kajian pendidikan kita. So memang kena mention benda tu dalam kita punya proposal. And then maybe kita nak cakap pasal dasar kemakmuran bersama ataupun rancangan Malaysia yang ke-12 dan sebagainya, which is about national policy kan. Jadi apa saja bidang yang kalian pilih, it must address all the recent policy approach by our country ataupun by the world. Okay, jadi barulah nampak relevant of your proposal towards the nation. Sebab itu adalah benda yang kita nak. Kerajaan melaburkan banyak wang wang ringgit dan sebagainya. So jadi kita memang nak satu kajian yang berimpak, okay, di sini, yang didapat dihasilkan di sini, yang betul-betul mampu menjana ilmu baharu dan juga tambah baik kepada kita punya itulah kita punya kajian itu sendiri. Okay, alright. I have enough with this one. Okay, next, skim grant penyelidikan fundamental FRGS, hasil penyelidikan kita lihat. Yang ini secara amnya kita ada tempoh 3 tahun, kita ada tempoh 2 tahun. Dan
antara KPI utama bila kita dapat grant ni sebagai ketua adalah menghasilkan seorang pelajar master untuk 2 tahun dan juga seorang pelajar PhD untuk 3 tahun ataupun dua pelajar master. Okey, ni KPI yang agak berat yang kalau kita tak capai memang kita akan hadapi masalah untuk dapat grant yang lain lah pada masa akan datang. Jadi kena rancang betul dan saya tahu cabaran masa kini adalah untuk mendapatkan pelajar master dan PhD. Di kala semasa ini saya lihatlah ramai pensyarah struggling untuk dapatkan pelajar-pelajar kan, dengan promoting iklan-iklan yang seperti ini dekat Facebook, social media sebagainya. Jadi sebenarnya kalau kita nak dapat pelajar master atau PhD ni, kita kena rancang daripada awal. Kita kena target daripada pelajar akhir tahun degree kita, for example. Kita bertengok siapa calon-calon yang kita lihat sesuai, yang kita boleh invite untuk jadi kita punya bakal pelajar. Itu yang berlaku pada saya lah. Pelajar akhir tahun degree saya jemput untuk join jadi saya punya RA dan juga merangkap pelajar saya untuk projek FRJS saya. Tapi saya masa tu saya ajak-ajak je lah sebab saya baru apply grant kan. Dan bila orang kata dah memang rezeki saya, kami dapat grant tu dan saya terus dapat latihan saya terus dapat latihan daripada pelajar tu. Jadi kita dah tak susah nak cari. Daripada awal kita dah aim. Okay. Dan penerbitan menghasilkan sekurang-kurangnya 2 penerbitan dalam jurnal berindeks. Penghargaan kepada grant FRJS, KPI mesti dinyatakan dengan jelas dan setiap penerbitan. Okay, so bila kita sebut pasal jurnal berindeks ni, FRJS ni macam 2 tahun kan. Jadi kalau sepatutnya kalau kita nak rancang dengan baik, daripada tahun pertama tu kita dah kena buat suatu pendidikan. Kita dah buat suatu lah supaya kita boleh publish dalam jurnal yang bagus. Tetapi saya faham recently banyak isu kaitan dengan predatory journal. Kalian jangan terlalu khawatir dengan isu yang dikemukakan di social media semua tu, sebab kita masih mengikut garis panduan yang ditetapkan oleh KPT, yang mana KPT hanya highlight 4 publisher yang diharamkan untuk diterbitkan. Jadi selain daripada itu, Bianlist ke, Capabilist ke apa semua tu tidak ada dinyatakan dalam KPT. Jadi kalau kalian yakin jurnal itu adalah jurnal yang berbayar tetapi ada kualiti tersendiri, okey, tidak mencerminkan predatory journal yang sangat jelas seperti publish dalam masa 2 minggu ataupun tidak ada peer review, editorial board yang sangat dicurigai ataupun jurnal yang terlalu rojak dari segi penerimaan topik, macam tu kita kena elak lah. I think you all semua, kita semua ni adalah academics yang patutnya bijak dalam pemilihan jurnal-jurnal yang sesuai untuk kita punya paper. Takkan kita dah buat paper yang bagus, and then kita hantar kepada jurnal yang begitu. Kalau nak hantar pada jurnal yang bayar pun, kita kalau ada wang, kita ada wang penerbitan, kita boleh hantar pada publisher yang well known. Contohnya Sage Open. Okey, memang mahal, 6,000 ke 7,000 semua, tapi kalau kita dah nak kena capai target penerbitan berindeks yang diminta, dah tak ada cara lain kalau nak cepat kan, we go for that. Dan jangan risaulah pada tanggapan orang luar semua tu. Yang penting kita buat selection jurnal yang tepat lah, walaupun dia berbayar, dan selagi kita tidak melanggar peraturan yang ditetapkan oleh KPT, KPM. Sebab tu isu tu ni masih sensasi, tengah dimainkan banyak dalam social media tentang penulisan berindeks apa semua tu. Tapi sepatutnya tidaklah memberi kesan sangat pada kita sebab kita masih follow KPT rule. Cuma saya yakin disebabkan isu ni telah dibangkitkan, saya rasa KPT akan revise lah senarai publisher yang diharamkan nanti. Jadi buat masa kini ni, siapa yang dah lepas lah. So siapa yang belum, mungkin kita kena akur dengan segala apa yang ditetapkan oleh KPT pada masa akan datang. Okay, next. Harta intelek. Bagi projek yang dibiayai oleh Grant FRJS, pendidik digalakkan untuk memohon daftaran harta intelek di dalam negara dahulu sebelum ke peringkat antarabangsa. Harta intelek adalah hasil Grant FRJS yang menjadi hak milik bersama kerajaan Malaysia dan juga institusi. Dan pengurusan harta intelek adalah menjadi tanggungjawab institusi. So harta intelek ni sebenarnya kalau you letak tu memang bagus sangat lah. Maksudnya you create some kind of product daripada kajian research. Tapi seperti yang saya katakan, this is not benda yang mudah untuk semua bidang kajian. Kalau macam bidang-bidang kajian bahasa, for example, it will be very tough unless kalau kita ada macam satu cabang inovasi yang interrelated tapi not related much, interrelated saja, dan kita come up dengan produk dan kita boleh patentkan, itu lain cerita lah. Tapi kalau kita ikut pada selections of Grant FRJS pada masa kini, dia lebih ketat. Maksudnya lebih ketat, dia punya expectation lebih tinggi. Jadi bila adanya harta intelek itu, memang ada satu kelebihan yang sangat besar pada pemohon grant. Okay. Dan juga satu lagi adalah hasil pengkomersialan
Hasil perkomersialan daripada projek pendidikan yang dibiayai oleh Grant FRGS dan sumber lain hendaklah dikongsi bersama mengikut pecahan pembiayaan geran dan sumbangan dalam bentuk lain bagi projek tersebut. Di sini universiti awam hasil pengusiran perlu diagihkan mengikut polisi. Okey, yang ni saya tak nak cerita lebih lah. Okey, tapi as I mention, hasil perkomersialan dan juga intelek ini bukanlah sesuatu benda yang mudah. Okey, bagi bidang social science for example. Tapi possible. Kita ada je yang penerima grant FRGS yang terdahulu yang dapat FRGS tapi berjaya hasilkan produk, patent sebagainya. Tapi bukan semualah. Even kajian saya sendiri yang saya tengah buat sekarang ni, saya masih belum nampak what kinds of product yang saya boleh come up daripada kajian saya. Okey, jadi saya tak nak serabut sangat lah. Maksudnya walaupun saya tak jelaskan tentang hasil perkomersialan dengan dalam permohonan grant saya pada tahun 2019, saya masih boleh dapat grant tu. Okey, KPT masih memilih grant saya. Okey, tapi cuma kalau kata kita dapat hasilkan, is good. Tapi kalau kita tak dapat hasilkan, mungkin benda ni antara benda yang kita akan buat yang akhir-akhir sekali lah. Kita cuba capai yang mana kita boleh capai terlebih dahulu. Okey, jangan terlalu stres lah sangat. Okey, kriteria penilaian untuk grant FRGS, pendidikan yang dipohon mestilah merupakan pendidikan yang dapat menghasilkan suatu idea, teori, konsep, kaedah, model, proses baru. Yang ini saya dah jelaskan tadi. Pendidikan yang menambah baik suatu polisi ataupun metodologi dan juga model penyelesaian yang sedia ada. Okay, this is the advancement of knowledge. Okay, and then pendidikan yang merangkumi isu-isu kemanusiaan dan juga kemasyarakatan bagi tujuan peningkatan nilai kehidupan dalam negara dan sejagat. So, isu kemasyarakatan, isu-isu kemanusiaan ni ialah kita nak sentuh pasal aspek kesihatan, kita nak sentuh pasal aspek peningkatan gaji ataupun the reducing the gap between the rich and the poor. Itu semua adalah aspek kemasyarakatan ataupun improvement dari segi empowerment. Contohnya empowerment of the people, women for example, women empowerment ataupun entrepreneurship. So benda ni macam membantu dari segi meningkatkan lagi, contohnya usaha kesawanan di kalangan penduduk di luar bandar dengan research yang kita kaji. Itu pun sebenarnya akan suatu pendidikan yang dicari-cari oleh KPT. Kita to the extent FRGS ni dia dah bukan grant shot sendirilah, ataupun kita buat kajian dan akhirnya macam output tu sekadar release dekat jurnal je, tapi tak ada apa-apa yang lain. Kita kena ada mentality, sebolehnya aku hasilkan kajian, dah kajian ini contohnya akan dibaca oleh policy makers ataupun ada perkongsian dengan policy makers untuk tujuan penambahbaikan dari segi konten ataupun dari segi penyelesaian masalah-masalah sebagainya. Jadi kita nak kalau boleh ada lebih ambitious lah dekat situ. Pendidikan yang berpotensi untuk menyumbang kepada agenda strategik negara. Okey, so saya listkan beberapa grant yang telah berjaya diperoleh pada tahun 2019-2020. Kalau kalian lihat, saya ada banyak buang konten dalam slide ni sebab saya tak nak sentuh pasal voting tu semua. Sebab bagi saya itu semua itu bengkel FRGS yang macam 2-3 jam. Yang ni sekadar sembang-sembang je kan, sebab saya akan lebih kepada Q&A selepas ni. Kita dah setengah jam. So kalau kita nak dapat satu projek, kalau kita nak mengemukakan kita punya grant proposal FRGS, tajuk kita memang kena catchy dan represent fundamental. So saya highlightkan dengan warna kuning. Kalau kalian lihat daripada contoh-contoh yang saya ada di sini, contohnya UTM. Okay, critical success factor for women empowerment in community-based tourism. So community-based tourism, women empowerment ni semua adalah kata berkaitan dengan masyarakat yang tadilah salah satu cabang kita nak. And then we talk about relevant topic lah, which is critical success factor. And then kita ada fundamental research, kita developing a framework, and then kita ada kata a framework of analyzing, pembinaan sistem penilaian. Jadi you can see a fundamental study. So semua ayat-ayat kat sini dia memang dah menggambarkan kajian itu adalah kajian fundamental. Daripada awal lagi dia dah menggambarkan kajian itu adalah kajian fundamental. Dan ini penting bila kita nak buat kita punya bila kita nak buat kita punya FRGS, kita punya tajuk tu mesti catchy dan juga representing the fundamental punya the fundamental punya nilai lah. Okey, kita nak dia sesuatu yang nampak okey, ni kajian yang mempunyai novelty yang tinggi. Okey, sekadar untuk bagi gambaran pada kalian lah. Okey, ini contoh daripada lain, daripada USM. Kita ada penetapan kaedah penetapan kaedah
dalam rujukan hukum syarak. Okay, membina model proses formulating the Malaysian Islamic Counselling Manual, a study of deteriorations. Okay, yang ni maybe berkaitan dengan something yang rare lah, study macam ni, jadi itu sebab terpilih. Okay, development. So kalau kalian lihat dalam slide yang saya sertakan sini, semua researcher yang berjaya dapat, ini semua tajuk yang berjaya menggunakan keyword yang jelas menggambarkan dia adalah fundamental. Okey, jadi sebab itulah kita kena bijak dalam pemilihan topik kita. Sebab dengan pemilihan yang topik yang betul, kita dapat menangkap minat orang yang membaca kita punya proposal inilah, panel-panel yang terlibat. Okay, so sini ada developing a comprehensive rental policy framework, model philanthropy, model pengurusan. So kata model tu maksudnya adalah fundamental jugalah. Okay, and then model pengurusan dana wakaf pendidikan bersepadu, a new model of child abuse, reporting intentions of urban Malaysia society dan sebagainya. Okay, ini pada Institut Utara Malaysia, developing a new model, developing executive intelligence index among public university, food expenditure, ini berkaitan dengan food security kan, and then development of sustainability integration framework, developing a green tax policy model. Jadi you see, semua menggunakan keyword-keyword yang bernas. Okay, so saya tak nak sentuh banyak lah, ini pun banyak research bengkel-bengkel lain yang ada sentuh, tapi saya nak bagi you bahawa tajuk yang catchy, yang representing fundamental, wording yang melihat kepada kejurusan kepada fundamental adalah sesuatu yang sangat crucial dalam pemilihan geran. Okey, sebab majoriti yang dapat memang tajuk dia mesti sound fundamental, mesti ada kata-kata seperti yang saya highlight warna kuning ni. Okey, now we go for the next one, penyediaan proposal grant. Okey, tajuk kena ada projek pendidikan ikut geran yang dipohon. Ringkasan, kita ada cadangan eksekutif pendidikan, kita ada latar belakang pendidikan, kita ada kajian literature, kita ada kaedah pendidikan, kita ada objektif dan juga hasil pendidikan, dan kita juga ada keterangan latar belakang pendidikan, permasalahan kajian, objektif pendidikan, persoalan pendidikan, hipotesis, kajian literature, kaedah pendidikan, jangka hasil pendidikan. So ini semua ada dalam kita punya online form tu lah yang kita kena isi. Okay, now examination, saya tak nak sentuh sangat pasal technical part of our FRJS. Kita nak sembang pasal grant ni secara overall lah. Now, untuk penyediaan proposal grant, okay, pengenalan berkaitan dengan latar belakang kajian dan kajian lepas yang terkini. Jadi kita mesti propose suatu kajian yang dilihat relevan pada masa kini lah, yang disebut-sebut, yang dikeluarkan dalam media. Okay, contohnya sekarang ni banyak kajian tentang COVID-19 kan. Pandemik COVID-19 ni memang kita lihat memang kesannya meluas kepada semua sektor, semua industri, dan cabang ilmu pun boleh kait rapat dengan kesan COVID kan. Jadi kalau ada sesuatu yang berkaitan dengan COVID-19, kita lihat dia adalah sesuatu yang sangat relevan. Okay, sebab dia suatu berlatarkan kajian yang terkini. Okay, dan of course lah, selain pada itu, semua objektif-objektif polisi-polisi yang diikuti oleh kerajaan semasa. Okay, and then permasalahan masalah, persoalan kajian, objektif kajian, hipotesis, ringkasan literature. Okay, so ini juga perlu kita maklum, permasalahan kajian kita mestilah sangat kukuh dari segi apa yang kita tulis. Okay, antara geran-geran yang pernah berjaya sebelum ini, mereka selalunya buat research dalam bentuk primary dulu. Preliminary research. Mereka buat kajian secara kecil-kecilan dulu, hanya menggunakan Google Survey. Okay, macam apa berlaku pada tim research daripada kawan saya sini, Dr. Hairi, PM Dr. Hairi di UTM. Kami cakap pasal, kami cuba buat research berkaitan dengan e-Bazaar, pelaksanaan e-Bazaar waktu bulan puasa tahun lepas, sebab kita tak benarkan bazar bulan Ramadan diadakan. Okay, and then abang saya sendiri dia buat kajian tentang penerimaan, tentang kesedaran orang awam terhadap kebersihan ketika COVID. So we start with a small research dengan beberapa rakan partner, dan kita collaborate bersama dengan rakan industri pada media macam Asawani ke Al Jazeera ke apa. So bila kita buat Google Form pun, kita buat dalam bentuk yang sangat simple supaya dia menyenangkan orang untuk menjawab. Okay, so you can imagine dalam tempoh 3 hari kami dapat kumpul responden sampai 1000 orang. Sebab satu, apa soalan yang kami bagi tu soalan yang mudah yang untuk dijawab, tak complicated. Dia bukan macam soalan PhD lah, dia bukan macam soalan
questionnaire daripada PhD level. Yang tu memang penat kan nak isi kan, kadang-kadang sampai 20 minit nak isi semua kan. Tak, yang ni kita nak pandangan umum tentang suatu isu semasa. Jadi bila kita buat kajian yang macam tu, kita collaborate dengan media. So media dengan tim kita akan hasilkan infografik, hasil dapatan daripada isu-isu tertentu. Dan kemungkinan kajian kita itu akan di-highlightkan dalam berita bila kita collaborate dengan Asrawani ke ataupun dalam akhbar. So benda-benda macam ni kita menjadi modal untuk kita letakkan dalam kita punya pernyataan masalah dalam proposal FRGS kita. So sebab tu dalam proposal grant FRGS dalam bahagian pernyataan masalah tak ada isu pun kalau you ada tampal kerata akhbar yang memperkukuhkan lagi bahawa masalah itu telah berlaku. Okay, kalau masa kini kita cakap pasal ranking universiti, negara kita mungkin mula dipersoalkan sebab rely on Scopus dan kita dapati banyak yang predatory lah, atau isu pasal sugar baby itu semua kan. Setiap isu yang berlaku tu sebenarnya adalah penciptaan kepada kajian. Sebab tu kalau orang tu melihat suatu isu tu sebagai sensasi saja, sensasilah dia. Tapi kalau ada orang tu melihat suatu isu tu sebagai platform untuk melakukan kajian, bermanfaatlah dia. So sebab tu bila kita tengok isu sensasi ni, kita jangan mudah melatah lah. Sebab ini kita muhasabah diri sendiri dan juga kita cuba lihat mungkin ada baiknya kalau ada, bukan ada baiknya, mungkin ada bagusnya kalau kita buat kajian untuk mendangkal balik contohnya apa yang dikeluarkan oleh kenyataan. Contohlah macam yang saya kata yang sugar daddy tu telah diperakui data yang dihasilkan itu dikatakan dihasilkan sendiri oleh syarikat tu sendiri kan, dah kena ban kan oleh Malaysia kan. Jadi sebenarnya macam mungkin dia bagi inaccurate. That is one way untuk pemasaran, untuk memperkenalkan dia punya site kepada Malaysia for example kan. So kalaulah ada seorang researcher tu dia cuba buat kajian sebenar, dia boleh bangkang kenyataan yang dikeluarkan oleh itu sebab sources mereka memang tak validated. Okay, mereka buat kajian tu suka hati diorang je. Sebab tu sebagai seorang researcher, kita kena mencari kebenaran melalui dapatan kajian ilmu yang kita buat. Okay, so itu yang memberi kepuasan diri kita sebagai seorang researcher, kepuasan yang berpanjangan sebab kita akhirnya dapat buat sesuatu yang bermanfaat, yang beri manfaat, yang beri ilmu sebenar kepada masyarakat, bukan hanya sekadar satu research yang tak mencerminkan proses kualiti yang baik dan sebagainya, tetapi kerana sensasi dia telah dibincangkan secara luas seolah-olah ia betul-betul berlaku. Tak boleh lah, kita tak boleh terus menerima bulat benda-benda macam ni. Kita kena ada validated punya kajian. And then kualiti dalam kajian literature, konsistensi dalam kandungan sumber rujukan yang relevan. So kajian literature macam kita punya LR tu mestilah yang recent one. Contohnya dalam tempoh 5 tahun pertama, bila kita nak quote, kita hanya quote kepada sama ada akhbar perdana ataupun kita quote kepada research daripada jurnal yang berimpak, contohnya pada WOS. Okay, supaya bila panel tengok kita punya references tu strong. Kita quote daripada jurnal Q1 for example. Okay, so itu lagi baguslah sebab ada panel yang memang sangat teliti. So setiap references yang kita buat tu dalam kita punya bahagian proper statement ke ataupun bahagian-bahagian introduction sebagainya, ada yang rajin sampai dia orang baca, dia tengok jurnal tu apa yang you quote tu betul ke tidak. Okay, itu very dedicated panel lah yang saya boleh katakan. Now we go for the next one. Metodologi penelitian yang baik berdasarkan objektif kajian penerangan yang lengkap dalam kaedah yang digunakan, menyediakan carta aliran, flowchart dan carta Gantt chart yang sesuai dan profesional dan relevan dalam aktiviti pendidikan. So ini kita kena ada ciri-ciri profesionalisme lah. The way kita menyediakan kita punya grant chart itu, theoretical chart, analysis chart, semua tu dibuat dengan profesional. Okay, dibuat dengan jelas, senang kita fahami segala chart yang kita kemukakan itu. Jadi kalau kita malas-malas buat, cincai-cincai pun tak cantik lah. Kita kena buat dalam bentuk yang sangat profesional. And then jadual belanjawan yang realistik. Okay, bagi sesiapa saja yang nak mohon grant FRGS untuk tahun ini, kalian maklum kita ada peruntukan untuk international conference. So international conference kita ni memang akan lebih kepada online lah. Memang kita tidak akan melibatkan cost travelling yang besar sebab kita ni memang susah nak bergerak mana-mana di zaman COVID ni. Jadi memang harapan nak pergi bentang paper luar negara, termasuklah saya sendiri, grant FRGS saya tamat tahun ni,
memang takkan ada tercapai. Okay, memang saya letak besar bajet situ dekat 8,000, tapi it is impossible to finish it up sebab kita memang tak ada peluang pun nak pergi luar negara untuk bentang ketah kajian dengan keadaan semasa. Jadi tapi kita still kena follow vote yang telah dikekalkan, yang tetapkan dari segi jumlah itulah. Okay, dia ada percentage yang kita kena follow kan, so kena ikut segala percentage yang telah diberi. Okay, next, maklumat penyelidikan FRJS. Kita ada ringkasan cadangan eksekutif penyelidikan. Maksimum mesti 300 patah perkataan saja. Dia mestilah meliputi latar belakang penyelidikan, kajian literatur, kaedah penyelidikan, objektif dan juga jagaan hasil penyelidikan. Okey, dan latar belakang penyelidikan termasuklah kenyataan, hipotesis, persoalan penyelidikan dan kajian literatur. Kita jangan lupa ada objektif penyelidikan. Yang ni saya kata tadi ada how and why. Contohlah macam kalau 3 research, kita boleh letak 2 how, 1 why. Ataupun kalau ada 4, kita ada 1 what, kita ada 2 how, kita ada 1 why. Maksudnya how and why mesti dominan dalam kita punya objektif penyelidikan, bukan what ataupun yang lain-lain. What tu untuk tambahan saja. Okay, and then kaedah penyelidikan kita mestilah kukuh. Okay, dari segi sampling dia, teknik dan sebagainya. Yang ini kalau kalian tak berapa nak mahir sangat dengan kajian primary, kenalah ajak kawan-kawan daripada primary data analysis untuk menjadi ahli supaya mereka boleh guide. Macam saya kurang mahir dengan primary analysis. Saya more to the secondary data analysis. Okay, secondary data analysis. Jadi macam itu sebab saya saya macam orang kata, sebab tu saya kena libatkan rakan-rakan pensyarah yang main dengan primary analysis lah untuk bantu saya dekat bahagian metodologi dekat sini. Okay, and then jagaan hasil pendidikan, novel, theories, new finding, knowledge, research publication. It must be specific, potential application, numbers of PhD and master student. Okey, yang ini semua pastikan kena adalah penulisannya. Contoh-contoh grant FRJS yang berjaya saya pasti kalian boleh dapat daripada rakan-rakan kalian kan. Jadi kita boleh rujuk lah. Okey, macam saya pun memang di simpanan saya sendiri yang saya dapat, saya punya, abang saya punya, ataupun rakan-rakan saya yang kami dapat kan, batch 2019, 2020 tak ada lah, tapi 2019 memang ada. So we can see how they write it up lah dekat bahagian-bahagian seperti ini. And then laporan prestasi FRJS dan juga laporan akhir FRJS. Laporan prestasi FRJS yang laporan akhir ni memang nanti kita kena buat lah bila kita dapat. Okey, ini semua ada list dia. Saya nak skip. Okey, ringkasan ini pun saya nak skip. Okey, ini antara contoh aliran aktiviti pendidikan yang kita boleh lakukan dan kita kena konstruk khas untuk kajian kita. Cuma kalau kalian nak lebih kalau kalian nak lebih relevan ataupun kalian nak lebih macam signifikan kepada keadaan semasa, macam mungkin kalian boleh masukkan element of series of meeting yang kita buat secara online, gunakan platform online untuk kita punya ni lah flowchart ni. Okey, sebab kita tahu kita memang susah nak jumpa rakan-rakan kita daripada universiti lain yang kita collaborate bersama kan. Jadi mesti ada jadual series of meeting online kan yang kita boleh kemukakan sebagai perbincangan antara ahli, kemajuan, progres dan sebagainya. Okey, ni contoh gancat, ni contoh milestones. Okey, yang itu pun banyak contoh kan yang lain-lain. Now we go for the important parts. Okay, tips proposal pendidikan yang berjaya. Pertama, huraian tajuk yang berkaitan dengan grant yang dipohon mestilah menggambarkan isu-isu asas yang perlu diselesaikan dan dia mesti menggambarkan sesuatu yang baharu. Yang kedua, penyataan masalah dan juga persoalan pendidikan, hipotesis, kerangka teoretikal mestilah jelas. Okey, by the way, yang huraian yang berkaitan dengan grant yang dipohon tu menggambarkan isu asas yang perlu diselesaikan sesuatu yang baru. Okey, yang ini saya kata dia berkaitan dengan niche lah. Niche you punya scope tu, tapi plus minus dia mesti dilakukan dengan polisi-polisi semasa. Dan penyataan masalah yang saya katakan tadi mestilah jelas lah. Okay, kita punya isu semasa tu memang very related to the nowadays punya issue. Macam sekarang ni kalau kata dari ekonomi adalah kita lihat dari segi jumlah pelaburan langsung asing yang semakin berkurangan di negara-negara sebab Malaysia mula kehilangan dari segi daya saing dengan negara-negara ASEAN membangun yang lain macam Myanmar ataupun Vietnam.
kita mula tewas pada negara-negara membangun yang baru ini kan. Jadi mungkin banyak faktor, dan macam mana kita handle COVID itu sendiri juga mempengaruhi faktor-faktor itu. Jadi banyaklah yang kita boleh kaitkan untuk kajian seperti itu. And then rujukan terbaru, yes, you tak perlulah jurnal sampai beratus-ratus semua. Saya pun letak lebih kurang 20 ke 30 20 jurnal je yang relevan dalam saya proposal. Tak adalah berderet-deret panjang macam tu kan. Saya lihat ada je yang proposal yang letak dia punya references terlalu panjang. Mungkin sebab dia ambil daripada punya grant FRGS, daripada thesis PhD dia. Okay, so jadi dia punya citation terlalu banyak. Okay, kita kalau boleh nak ringkaskan sedikit, bukanlah terlalu ringkas, tapi memudahkan kepada panel lah untuk membaca, okay, menilai. Okay, sebab ini bukannya kajian, ini bukannya proposal untuk buat PhD. Ini adalah kajian yang relevan yang boleh disiapkan dalam masa yang telah diberikan 2 atau 3 tahun. Selaras dengan dasar kerajaan, agenda nasional dan global aspirasi boleh membantu mengatasi masalah dari peringkat tempatan, kebangsaan ataupun dunia. Objektif mestilah khusus, boleh diukur, dapat dicapai, realistik dan dalam masa yang sama ditetapkan. Jadi yang ini kita kaitkan dengan specific, measurable, achievable, realistic and within the time frame. So ini dipanggil SMART. Maksudnya elemen ni sangatlah dipandang oleh penilai. Sebab kalau spesifik, maksudnya tajuk itu tidaklah macam tak clear ataupun macam confusing sebab macam terlalu banyak isu. For example, dia mesti spesifik. And then measurable, maksudnya kajian yang kita hasilkan itu dilihat mampu diselesaikan dalam masa tempoh yang diberi 2 atau 3 tahun. So dia measurable lah. Dia bukan suatu kajian yang macam kita lihat macam susahnya, macam tak ada je sample population dan sebagainya. Macam dia ataupun teknik kita propose tu teknik yang asing, yang jarang digunakan dalam kajian-kajian, ataupun penggunaan teknologi yang sangat canggih yang kita tidak ada. So yang tu tidak measurable, okay, ataupun achievable lah at the same time. Okay, so bila kajian tu achievable, yang ini saya rasa macam mana dinilai, ini adalah berdasarkan kepakaran profesor-profesor yang dilantik sebagai panel kita di peringkat KPT. Mereka akan menilai proposal kita sama ada dia adalah achievable atau tidak. And then realistic, yes, dapatkan dicapai dalam masa 2-3 tahun, dan juga mesti time frame, SMART. Okay, saya terus terang kesukaran saya sendiri sebagai penerima grant FRGS 2020 sebab kajian saya melibatkan industri adalah disebabkan COVID-19 ni pergerakan saya sangat terbatas. So saya nak buat questionnaire survey, saya terpaksa bergantung kepada pelajar tahun akhir yang buat industrial attachment dekat industri untuk sampai kepada mereka punya supervisor masing-masing untuk mengisi borang berkenaan. Sebab saya tak ada cara lain lagi dah. Sebab kalau ikutkan saya ke Terung Padang, dan saya terpaksa kurangkan the levels of dia punya soalan tu kepada soalan yang lebih santai sedikit. Saya tak boleh buat soalan terlalu berat. Kalau terberat tu mungkin saya boleh jumpa face to face. Tapi sebab kita buat sesi ni, kita edarkan hanya menggunakan Google Form dan sebagainya. Jadi soalan kita tu mesti lebih senang untuk dijawab. Okay? Tapi hopefully dapatan kajian itu mampulah menghasilkan kajian yang berimpak lah. Okay? So it's not easy. Once you get the grant, it is not easy to accomplish it, especially during this COVID-19. Tapi KPI universiti memerlukan kita untuk memohon untuk mendapat. Dia berkaitan dengan kita punya kemajuan kerja dan sebagainya. Jadi nak tak nak kita kena cuba. Okay. Penerangan mengenai dengan metodologi yang jelas dan terperinci mungkin terdiri pada kajian lapangan, teknik pensampilan, sesi wawancara, analisis kerja makmal, protokol, eksperimen dan analisis statistik. Jadi yang ini pun metodologi yang jelas lah. Okay, yang ini senang je. Kalau saya tengok je grant FRGS yang telah berjaya, saya tengok dia bagai metodologi dia, macam dia terangkan apa yang digunakan, teknik analisis apa yang digunakan, collect data macam mana. Jadi saya macam basically lebih pada follow lah apa yang mereka buat tu, macam sama lah yang saya akan buat. Tapi kita double check lah dengan kawan-kawan kita yang pakar dalam primary data analysis. Okay, reka bentuk kajian, carita aliran, catagan dan aktiviti pendidikan mestilah jelas. Okay, mesti ada dan jelas. Okay, now proposal FRGS yang terbaik. Okay, catchy title kita macam you lihat tadi catchy dia memperlihatkan fundamental. Dia mesti concise and solid objektif. Objektif kita tu yang saya katakan fundamental, how and why. Concise, menjawab persoalan kajian kita, permasalahan kajian kita. Dan selain daripada itu, dia mesti problem oriented research background. Maksudnya kita buat research tu bukan sesedap hati kita, tak ada masalah tapi kita jadikan sebagai research. No, dia mesti validated by
isu yang diyakini memang membawa kesan kepada impak ekonomi, impak sosial, impak negara sebagainya. Kalau boleh kita ada citation for that. Okay, and then the problem oriented research background, okay, and then comprehensive research methodology, maksudnya metod yang kita perkenalkan adalah tepat, mesti komprehensif, tak boleh guna kajian simple saja. Okay, dia mesti kajian yang ekstensif. Okay, and then kita ada reflective milestone and project activity, maksudnya kita punya milestone kita tu dilihat relevan ataupun masuk akal. Contohnya 4 bulan pertama LR, and then kita ada proses pengumpulan data, and then kita ada apa dan sebagainya. Selalunya research kita start terbalik kan. Ada yang start dengan collection data dulu, dan ada yang start dengan pembacaan artikel dulu. So it depends lah you punya nature of research, and it must be relevant and up to date references, and there must be detailed and convincing budget. So budget ni kalau selesai you letaklah 80,000. Okay, kalau you pay grant 3 tahun letaklah 100,000 ke atas. Okay, ada kawan saya dapat 120,000, 130,000 sebab grant 3 tahun. Sebab you kena remind this, kita ada RA, gaji RA kan, dia dah makan satu portion yang besar daripada grant kita. Okay, so gaji RA kita standard dia sampai sekarang sama lagi, RM 2,300 untuk lepasan masa, PhD 1,800. Yang baru-baru yang dikeluarkan oleh KPT tu adalah di bawah MOSTI, yang dia telah naikkan grade tu. Itu grant MOSTI tak sama dengan grant FRJS. So kita pay rate masih kadar yang sama lah. Okay, so kita pay portion besar kita, grant kita memang habis dekat bayar gaji RA kita atau PA kita, pelajar masa kita. Sebab tu we get 2 in 1. Macam saya dah almost 1 year more dan setahun lebih ni, sudah saya baru nak siap hantar untuk proposal. Agak lewat tapi tak apa sebab data dah habis collect. So dia bantu saya dalam kerja office, banyak bantu saya, okay, dari segi penghasilan dokumen sebagainya. Jadi selain pada buat FRJS tu, saya juga minta tolong dengan benda lain lah. Okay, kita utilize lah pelajar kita. Next, kelemahan cadangan proposal pendidikan. Majority proposal adalah lebih mirip kepada pendidikan gunaan, sorotan kajian lepas yang tidak lengkap dan tahun yang lama. Ini kita tak nak ada dalam kita punya proposal sebab dia outdated. Okay, and then yang nombor 1 tadi adalah pendidikan gunaan, maksudnya adalah bersifat applied. Sebab tu kalau kajian kalian menggunakan data secondary semata-mata, okay, ada model dan sebagainya, itu dah kajian applied. So memang takkan dapat FRJS. So siapa dalam bidang ekonomi especially yang propose kajian secondary data tapi tanpa elemen primary data, memang takkan dapat. Sebab you dah melanggar hukum fundamental. Okay, sebab itu adalah applied. Okay, and then objektif kajian tidak jelas mengenai aspek-aspek fundamental prototype yang ingin dikaji. Maksudnya ada sesuatu yang doubt besar lah daripada panel. Dia tak nampak relationship antara problem statement dan juga research objektif yang dia perkenalkan. Kaedah kajian tidak terperinci dan tidak selaras dengan peruntukan belajar yang dimohon. Saya rasa untuk grant ramai dah bijak mohon cara mohon, sebab kita boleh ikut senior-senior kita yang dah berjaya, macam mana diorang isi tu punya belanjawan kan, dan memang dah ada specific rate yang ditetapkan. Ada kepakaran ahli-ahli kumpulan perlulah selaras dengan projek pendidikan dimohon. So kalau ada cross study, kenalah ada pelbagai bidang. Tapi kalau hanya satu bidang tapi you ada cross study, cross people behind it pun, it depends lah, relevant tidak tu it depends. Selalu tak ada masalah pun kat situ. Okay, so slide ini saya ambil daripada Dr. Nurul Fadli daripada UPSI, because saya percaya banyak konten yang dia buat tu sangat tepat dan sangat bagus. Saya cuma terangkan dalam bentuk ayat sendiri sajalah. So ni antara yang saya copy paste 9 penilaian FRJS. So nombor 1 title, markah yang diberi oleh penilai adalah 5%, yang mana dia mesti representing a specific in nature reflecting fundamental issue to be resolved, and it contain the novelty, brief and reflect the contents of proposal. So markah kat sini adalah 5%. Okay, dan saya katakan dia bersifat fundamental, achievable. Tajuk itu mestilah representing dia punya proposal secara keseluruhan. And then kita lihat pada ringkasan eksekutif, problem statement, relative methodology, expected output, dia markah adalah 10% yang diberi oleh panel KPT. And then latar belakang, elaborations of title, clarify of problem statement, RQ, hypothesis, theoretical framework, cite the last 5 years in line with the government policy, national agenda, global aspiration. Yang ini kena ada. Yang benda-benda yang saya kata yang related to current thing tu, inilah national aspiration, global aspiration, national agenda, problem at local, national, worldwide level, mesti ada dalam you punya latar belakang kajian. Maka yang diberi adalah sebanyak 15%.
Objective, specific, measurable, achievable, realistic, and timeless, iaitu SMART. Related to the problem statement, it must be kind of interrelated lah. Okay, yang ni maka dia 15%. Methodology, clear and detailed descriptions of methodology may consist of fieldwork, sampling technique, interview session, analysis, lab work, different phases, experimental protocol, statistical analysis, able to achieve research objective, include the research design, flowchart dan sebagainya. Ini adalah sebanyak 25%. So metodologi maka dia agak besar. So kalau metodologi kita tidak tepat, kita tidak melibatkan kepakaran daripada ahli yang tertentu dalam kumpulan kita untuk menyemak metodologi kita, memang kita dah hilang markah yang tinggi. Expected result 10%. Jadi kita ada new theory, finding, knowledge, publication in index, journal, atau berapa IP, berapa pelajar PhD dah masa kita hasilkan, apa kajian kita, adakah impak dia dirasai pada peringkat society, ekonomi dan juga nation. Okay, the last slide, track record and compositions of team. Mesti ada team yang well balanced team lah. Maksudnya kita punya team member pun ada record research yang strong. Kalau boleh kita nak ada research yang meyakinkan lah, bukan macam. Tapi kalau dia pensyarah baru tak ada masalah. Okay, maksud saya kalau dia lantik pensyarah senior tapi dia tak banyak research, dia tak balance lah. So kalau boleh kita nak satu keadaan di mana ahli-ahli kita pun memang aktif buat research. Okay, rekod kita tu nampak cantik dalam penulisan tu. And then the quality of proposal, yang itu 5%. Quality of proposal 10%. Dari segi language, formatting, presenting, spelling. So kalau kalian kejar pada perfection, memang kena hantar pada proofread lah. Macam saya, English saya pun tak adalah kata perfect sangat, ada juga grammatical error, tapi saya tak ada buat proofread hantar, masih berjaya. So maksudnya panel saya tu mungkin jenis yang tolerate kepada small English mistake, tak ada masalah. Okay, itu adalah 10%. And last but not least, element of FRJS criteria, dia mesti novel, cutting edge, high impacts. Okay, so dengan adanya elemen yang ada di sini, kalian boleh dapat markah lagi 5%. Okay, so itu saja daripada saya. Saya nak tengok soal jawab sekarang ni. Ini adalah sumber slide ya, daripada Dr. Nurul Fadli. Ahmad Fadli, thank you very much Dr. Dr. memang menghasilkan slide yang sangat padu. Saya mengharapkan apa yang saya persembahkan ni memang akan memberi manfaat kepada yang mendengar ni lah. Alright. Dan juga Prof. Datuk Dr. Abu Bakar, Rektor UiTM Selangor. Okay, so saya dah selesai sesi perkongsian.